Masukin lah. Celah rapor lah. Masar dulu ya, masar langsung ya. Ini air kan. Masar kok kan. Mana kita mana? Eh, bagus. Harga mana? Oh, hujan kah? Sabu hujan, hujan. Isteri mati lagi. Buat orang marah tak nanti. Oh, hujan kah? Hujan, hujan. Buat orang mati. Isteri mati. Ambil punya. Jadu babu. Jadu.